Kita punya king dah dapat kan nombor enjin. 014293 eh. 99 tu. Ha. 014293. Bagilah aku tengok dulu. Mana ni? Kecoh lah orang ni, orang tua ni. Aduh, YouTube lah, apalah. Nanti kau juga senang. Okay. Eh lah, kita dah nak berhenti dah. Mana si bayi dia dah nampak dah. Ah, nampak tak? Aduh. Okey dah. Okey, ni bukan kita cari eh, ini kita punya king eh. Muka muka tak nampak, kita bagi nampak kepala dia je. RS3. Ah, bagi nampak kepala dia je. RS3. Ah, lain sekali. Ah tu, bawah tu menjen tu. Belakang tu, belakang. Ah, belakang ni eh. Cermin. Pakai cermin. Cermin beli kat Shopee. Kau ingat pun nak beli kan? Haram jadah tak beli.